Hello dan assalamualaikum, bersama saya Safwan dan hari ini kita akan bermain game horror yang simple, Unity Engine Eerie Mountain. So game ni menceritakan gunung yang seram, yang aku tak tahu apa benda kat gunung ni. Tanpa masa, let's go. Selamat menyambut bulan Ramadan. Eh, aku teringat game tu lah. Naik kereta. Teringat game yang hari tu kita naik kereta tu. Apa sal awan dia warna merah? Press E to leave the car. Woo, atmosphere dia. Dah padu dah. Flashlight. Why does it have to rain and be so foggy? True. Oh. Shift bukan untuk lari. Shift untuk... untuk berhenti lari. That's new. So, belah kiri tak boleh pergi. Jadi, belah kanan lah kot. Sekejap. Kenapa kau berhenti dekat gunung ni? Weh, aku kena panjat gunung ni ke? What the heck? Oh my god, blok. Okay. So, gunung ni akan membawa kita kepada sesuatu lah. Okay. So, it's a simple game. Tapi aku lagi suka simple-simple game ni. Kadang-kadang dia lagi seram. Sebab dia... I heard something above me. Oh, ada jambatan. Okay. Ada orang lain ke? Oh, ada orang lah. Adakah ini Resident Evil 26? Tapi kan, kalau kita fikir-fikirkan kan. Kenapa dia berhenti betul-betul depan dia ada gunung? Macam random gila kan? Tapi tu yang aku suka tu. Stop. Do not enter. Masuk. Okay. Eh, ada surat ke? Tak ada. Okay. Gerak. Ada flashlight dengan tak ada flashlight. Tak ada beza pun. Kita meredah gunung ni. Boleh cerita record ni. Ada barrier ke? Boleh jatuh ke? Okay, ada barrier. Bagus. Sebab aku ni bak-bak gaul ni bahaya sikit. So, kita terus ke atas. Mendaki dan mendaki. Okay. Tapi tempat ni... ada terkemah. A crime has sure happened here. I need to be careful and stay calm. A crime? Nampak normal je. Ada ayam. Ayam. And then ada... ya, ayam. Dan juga katil. Ada orang ketuk aku. Kabur. Kenapa tiga katil? What happened? Did I trip on something? I don't know. Aku rasa ada orang ketuk belakang aku. Oh, bunyi kaca. Pecah kaca, pecah gelas. Kabur siap. Itulah aku nak tanya. Kenapa ada tiga tempat tinggal? Itu orang. Itu dia. Oh. Was this here before? What? Okay. Gunung ni boleh tahan. Okay, so aku naik. Dengan keadaan kaburnya, hari pun makin gelap. How long was I conscious for? It's already night. If only I didn't forget my phone in my car. Dah terlambat. Kau kalau kau nak cerita pasal telefon kau, memang dah terlambat. Sebab sekarang kau dah memang gerak ke atas gunung dengan hari pun hujan lebat. Aku suka hujan lebat, cozy. Oh, salji. Aku ni cepat. Salji. Kena cepat. Sebelum mati. Oh, sudah. Batu pula. Ada lubang. Apa lagi masuk lah. Masuk. Lompat je. Go, lompat. Apa tu orang? Ada orang. Tak nampak. Sebab ada salji tu. So, tak nampak. Dia tolak. Kena tolak. So, pengembaraan kita diteruskan di dalam gua. Dengan keadaan aku yang memang sejuk, penuh skrin. Ada buton ke? Press E to start typing in code. Want to get alive? Apa ni? Unlike the other people, then find out numbers and put them in the right order. Okay, number. Apa benda ni? Looks like you found them a bit too late.
Mampus tu, semua yang tak kerti jawab semua mati. Okay, so nombor tu nombor ke? Tu patutnya ada bunyi. Aku seram sikit lah tadi, bunyi kejap. Oh, okay. So okay. 2 sama dengan 8. Okay. Relax. So ahem 1. Okay, ahem 1. Right, ahem 1. Ahem tu tak ingat, so dia ikut turutan lah. Ahem 8 1. Okay, ahem 8 1. Oh, tu dia. Ahem 8 1 7. Ahem 8 1 7. 8 1 7. So aku tak tahu yang first. Oh, 4 8 1 7. There you go. 8 1 7. There we go. Yang ni so patutkan diri sempat film. Apa yang dia buka? Apa yang dia buka? Aku tak tahu apa benda ni. Oh, dia buka pintu yang bawah tu kot. Aku tak tahu benda. Oh ni, want to play a game, press the button. There we go. What the hell? Oh, roller coaster. Eh, kau lagi. Watch your step. Oh. Watch your step. What you mean by that? Apa yang ada clue? Okay, aku tak tahu clue apa. Apa yang watch your step? Don't understand. Okay, alright. Aku tak tahu apa benda aku kena tengok. Ada perangkap ke? Bunyi apa tu? Paip. Okay, aku tak boleh buat apa dengan paip ni. Apa tu? Bunyi apa tu? Apa maksud dia? Aku tak tahu. Dengan maze ni pun aku tak tahu mana nak pergi ni. Watch your step. Jalan mati? Ni trap ke apa? Aku tak faham. Okay, maybe kita just jalan je kot. And then kita kena cari jalan keluar. Dan aku dah jumpa. Ha! Easy. Right. So aku just ikut path ni lah kot. Okay, maze tadi agak pelik. Dah tak boleh lari, itu yang buat takut tu. Asal ada cahaya kat situ. Ada cahaya lah. Really no need to buy it. New way quick. Ah, itulah tu cahaya tu lah kot. Oh my god. Oh, ada laluan lain pula belah kanan. So aku yang kena pergi kat cahaya tu. So aku on the way nak balik lah ni. Okay, dia jump scare-nya tak ada sangat, tapi seram dia tu. Dia punya keadaan tu. Jolok lagi telinga tu, bagi dengar bunyi betul. So aku kena U-turn jauh ni. Ni balik ke kereta aku kan. Yes, my car. Yes. Kenapa ulang tempat yang sama? Road close. Has someone moved this sign? I don't know. I got a call for help. My phone should be in the back seat. Oh no, benda tu ada kat belakang dia. Aku dah agak, tapi aku terkejut juga. What the heck? Aku dah agak dah. Aku ingatkan benda tu macam yang game hari tu kita main tu, yang dia dekat belakang bonet kan. Dia terus bagi jump scare. Oh my god. Aku dah ready guys, tapi aku still terkejut. So itulah dia game yang bertajuk Eerie Mountain. Kalau korang suka dengan video ni, macam biasa, korang like, comment, share, subscribe yang penting supaya korang tahu notification. Kita akan jumpa lagi dalam video akan datang. Selamat menyambut bulan Ramadan. Jangan takut, okay, semua telah diikat.
Tapi game horror tetap ada. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye. Jump scare last tu memang. Eh.